Assalamualaikum. Hai semua anak-anak cikgu. Hari ini kita akan belajar sejarah tahun 5 bagi unit 2 iaitu agama Islam di Malaysia. Jadi kita akan pelajari tentang latar belakang agama Islam dan kepercayaan masyarakat di tanah Melayu. Seterusnya kita akan belajar sejarah kedatangan agama Islam dalam Kesultanan Melayu Melaka. Dan yang terakhir kita akan belajar nilai-nilai sejagat dalam agama yang membentuk kearah masyarakat harmoni Okey, dah ready semua untuk belajar? Okey, good Jom kita lihat ha, Yang pertama iaitu Agama dianuti, kepercayaan dihormati Jadi untuk pengetahuan kamu Masyarakat di tanah Melayu ni Sudah mempunyai pegangan agama dan juga kepercayaan Sejak dahulu lagi Ha, antara agama dan kepercayaan tersebut adalah termasuk animisme, Hindu, Buddha, Islam dan Kristian. Okey, yang pertama agama animisme iaitu kepercayaan terawal agama di tanah Melayu. Ha, kepercayaan ini adalah percaya kepada roh nenek moyang, makhluk halus dan semangat. Ha, maksudnya... Banyak pemujaan dibuat dalam aa, kepercayaan animisme ni. Seterusnya mari kita lihat agama Hindu. Okay, agama Hindu ni dibawa ke tanah Melayu melalui aktiviti perdagangan. Ha, jadi orang India datang ke tanah Melayu pada masa tu untuk menjalankan aktiviti perdagangan dan membawa penyebaran agama Hindu. Okay, mereka percaya kepada kelahiran semula. Seterusnya, agama Kristian. Ya, agama Kristian ini wujud di Tanah Melayu setelah kedatangan penjajah Portugis. Dan mereka percaya Jesus sebagai anak Tuhan. Seterusnya, kita lihat agama Buddha pula. Okay, agama Buddha dibawa ke Tanah Melayu melalui aktiviti perdagangan juga. Ha, dan mereka berpegang kepada Jalan Lapan Lapis Mulia. Okey. Kemudian mari kita lihat agama Islam Itu agama kita. Okey, dibawa ke tanah Melayu oleh golongan pedagang, pendakwah dan juga ulama. Ha wajib kita semua wajib percaya kepada rukun Islam dan rukun iman. Jadi untuk pengetahuan kamu, animisme ni masih diamalkan sehingga kini. Ha kedatangan agama Hindu, Buddha dan Islam mewujudkan masyarakat yang menganuti pelbagai agama di tanah Melayu. Ha kedatangan penjajah Portugis, Belanda dan British pula membawa agama Kristian ke tanah Melayu. Seterusnya, mari kita lihat kedatangan agama Islam pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Okey, penemuan batu bersurat di negeri Terengganu dan Negeri Sembilan membuktikan kewujudan agama Islam di tanah Melayu. Sewaktu zaman Kesultanan Melayu Melaka, agama Islam mulalah tersebar. Sekarang mari kita lihat bukti arkeologi kedatangan agama Islam di tanah Melayu. Okay, gambar pertama adalah gambar batu bersurat bertarikh 1303 ditemukan di Sungai Teresat, Kuala Berang. Ha, membuktikan kedatangan agama Islam ke Terengganu ha, Seterusnya, gambar kedua adalah Gambar batu bersurat ditemukan di Pangkalan Kempas Iaitu di Negeri Sembilan bertarikh 1467 Membuktikan kewujudan agama Islam di Negeri Sembilan okay, Mari kita lihat pula faktor kedatangan agama Islam Pada zaman Kesultanan Melayu Melaka Okey. Yang pertama iaitu peranan pedagang Islam. Okey. Pedagang Islam ni dari negara Arab dan India menyebarkan agama Islam mengikut kegiatan dakwah. Ha, terdapat pedagang yang berkahwin dengan rakyat Melaka dan menyebarkan agama Islam kepada penduduk tempatan pada masa itu. Ha, seterusnya peranan ulama pula ialah menurut hikayat raja-raja Pasai agama Islam disebarkan di Melaka oleh ulama dari Mekah yang bernama Syekh Abdul Aziz. Ha, jadi ulama inilah yang mengisahkan raja, pembesar dan rakyat Melaka pada masa itu. Ha, seterusnya, kita lihat pula peranan sultan. Peranan sultan ni perkahwinan Megah Iskandar Shah dengan puteri raja Pasai ah ha, menyebabkan baginda memeluk agama Islam. Ha, apabila baginda memeluk agama Islam, rakyat Melaka turut memeluk agama Islam. Ha, jadi kita dapat lihat inilah tiga faktor kedatangan agama Islam pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Untuk pengetahuan kamu, perundangan pada zaman Kesultanan Melayu Melaka turut mengandungi hukum Islam kita okay, terdapat dua sumber perundangan di Melaka iaitu hukum kanun Melaka dan undang-undang laut Melaka. Jadi mari kita lihat lebih lanjut tentang hukum kanun Melaka. Okey undang-undang ini mengandungi 44 fasal yang berkaitan dengan hak keistimewaan dan tanggungjawab raja serta pembesar. Ha, hukum Islam yang terdapat dalam undang-undang ini berkaitan dengan hukuman terhadap Kesalahan jenayah, urusan jual beli dan kekeluargaan. Undang-Undang ha, ini juga mewujudkan keamanan dan keselamatan rakyat di Melaka pada masa itu. Okay, mari kita lihat Undang-Undang Laut Melaka. Undang-Undang okay, ini mengandungi 25 fasal yang berkaitan dengan peraturan laut, ha, ingat, tata cara, tata cara berniaga dan juga urusan berjual beli. Ha, hukum kanun melaka tadi ada 44 fasal yang ini 25 fasal. Okey, seterusnya hukum Islam yang terdapat dalam undang-undang laut Melaka ni berkaitan dengan hukuman terhadap kesalahan jenayah. Dan undang-undang ini melancarkan aktiviti perdagangan dan memberikan keyakinan kepada pedagang yang datang ke Melaka kedatangan Islam ke tanah Melayu dibuktikan dengan penemuan arkeologi. perkembangan ha, agama Islam pada masa zaman Kesultanan Melayu Melaka juga membawa perubahan dari aspek kehidupan masyarakat seperti sistem beraja, perundangan dan juga pendidikan. Okey, sekarang mari kita lihat nilai-nilai sejagat dalam agama yang membentuk ke arah masyarakat harmoni. Setiap agama menuntut umatnya mengamalkan nilai hidup yang baik. Okay, larangan terhadap perbuatan yang tidak baik juga ditetapkan dalam setiap agama. Jadi Islam ni menuntut umatnya mengamalkan nilai sejagat dan nilai kemanusiaan untuk membentuk perpaduan demi menjamin kesejahteraan masyarakat. Ha, jadi kita lihat yang pertama ha, nilai sejagat dalam agama membentuk perpaduan adalah... Secara bertoleransi, ha, jadi kita semua perlu bekerjasama dalam pelbagai pe urusan pekerjaan. Ha, seterusnya kita perlu sentiasa menghormati tempat ibadat, ha, tidak kira agama kita ataupun agama orang lain. Ha, seterusnya tiada paksaan dalam beragama. Seterusnya nilai sejagat dalam agama Islam membentuk perpaduan iaitu nilai kasih sayang. Okey, nilai kasih sayang ni macam mana nak tunjukkan anak-anak Cikgu? Ha okey, macam mana nak tunjukkan dengan mengasihi dan mengasihani orang lain walaupun berbeza agama. Ha, seterusnya kita perlu membantu mereka yang memerlukan. Ha tidak kiralah agama kita ataupun agama orang lain. Okey, nilai sejagat seterusnya adalah kesederhanaan. Okey, kita ni perlu bersederhana dari pelbagai aspek kehidupan seperti berbelanja, bercakap dan berpakaian. Ha kena sentiasa bersederhana. Dan yang terakhir adalah nilai sejagat perdamaian. Okey, kita perlu bermesyuarat untuk mendapatkan keputusan ramai dan tidak menjadi pencetus pergaduhan. Ha, jadi kamu perlu ingat ada empat nilai sejagat dalam agama membentuk perpaduan. Yaitu yang pertama toleransi, kasih sayang, kesederhanaan dan perdamaian. Jadi tugasan kita pada hari ini mudah aja. Cikgu nak kamu cipta satu peta minda dan huraikan lima agama dan kepercayaan masyarakat Melayu di tanah Melayu. Soalan kedua adalah penemuan batu bersurat membuktikan kewujudan agama Islam di tanah Melayu. Namakan dua lokasi batu bersurat tersebut ha, yang ada dua gambar batu bersurat tadi. Ingat balik Ah ha, dan jawab dalam buku tulis kamu. Okey, itu saja tugasan kamu pada minggu ini. Selamat menyiapkan tugasan. Bye-bye semua. Assalamualaikum.